Kita berjumpa lagi dengan sambungan masih dalam bab 7. Pagi ni ada ruang sedikit. Kita cuba habiskan bab ini. Kita rakam dulu. Nanti bila nak mengajar, pelajar dah boleh rujuk. Tajuk bab 7 ini, dia agak mudah sebab dia ini hampir sama dengan tajuk tingkatan 5. Okey. Jadi dalam bab 7 ni kita akan belajar ialah berkaitan dengan sistem pendidikan. Cuba tengok sikit. Ni cikgu nak besar lah sikit ni. Aku tak nak guna warna biru. Nak guna warna hijau. Ini. Berkaitan dengan sistem pendidikan. Baik. Sistem pendidikan kita. Apabila sistem ahli dah ada. Perkataan murni pun kita dah belajar. Ini ialah pada tahun menjelang kemerdekaan dan selepas merdeka kita belajar. Menjelang kemerdekaan, selepas kemerdekaan dan sebagainya. Baik. Semasa ini. Semasa pentadbiran British, kita nampak British masih ada. Sistem sekolah kita ini berkembang mengikut kaum. Maksudnya di sini, sekolah Cina ada, Melayu ada, India ada. Yang menggunakan apa? Ini bahasa pengantar dan kurikulum yang berlainan. Kurikulum ni dia buku pun dan tenaga pengajar pun daripada negara mereka lah. Jadi kita nampak sini. Guna sekolah vernacular. Ini sekolah yang menggunakan bahasa ibunda. Tengok dekat buku teks tu ada. Ada sekolah Melayu. Ada sekolah Melayu, Cina dan Tamil. Tamil ni India dah. Dan kita tak nafikan juga ada sekolah aliran agama. Pondok dan sekolah Inggeris macam di Batu Gajah tempat saya ni. Sekolah English College. Dulu kalau di Johor, kalau di sini Sultan Yusof. Sekolah-sekolah Sultan, Convent dan sebagainya. Baik. Ini ialah di tanah Melayu. Di Sarawak dan Sabah, kalau kita tengok, dia ada tiga. Iaitu Melayu, Cina dan Mubalik lah. Sekolah Mubalik ni macam sekolah Convent, macam sekolah Holy Methodist. Itu ialah sekolah Mubalik. Tak ada sekolah India. Tak ada sekolah yang vernacular Tamil. Sebab penduduk India di dua negeri ini kurang. Di sini ada kesan dia. Kalau soalan tanya, apa kesan yang daripada sekolah yang pelbagai bentuk ni? Kalau kita tengok sekolah pelbagai bentuk, sudah tentulah dia punya kesannya banyak. Ini kesan. Kesan sekolah pelbagai aliran. Ini kita nampak di sini. Kita besar sikit depan ni lah. Sekolah pelbagai aliran. Kalau kita tengok di situ. Inilah. Dia kesannya ialah dia menyukarkan perpaduan kaum. Sebab British ini dia mengamalkan sistem yang pelajar mungkin dah tahu, iaitu dasar, pecah dan perintah. Yang mana kita nampak orang Melayu, dia nak buat macam mana. Orang ini dia nak buat macam mana. Jadi kesannya banyaklah. Orang Melayu di kampung, orang India di estate, orang Cina di bandar. Dan kita nampak kesannya ini, perpaduan kaum. Jadi kita tengok. Ini kok sekolah dia. Ini sekolah vernacular Melayu lah. Standard, dan ini sekolah Cina. Jadi apa? Ada tiga usaha yang dibuat dengan jawatan kuasa yang ada bagi mengkaji sistem pendidikan kita. Yang pertama ini tengok. Ini ialah laporan Bans. Kita nampak Fenwu, Ordinan, Woodhead dan juga jawatan kuasa pelajaran. Okey. Kita tengok satu-satu. Okey. Yang pertama ialah laporan yang dinamakan laporan yang dikeluarkan oleh LJ Bans. Laporan Barnes. Baik. Dia ni kalau kita tengok, dia menekankan apa kita nampak tu, cantik ayat dia kan, menekankan
kepentingan sekolah rendah. Nanti kita tengok bahasa apa yang diguna di sekolah rendah. Dia kata apa? Sekolah rendah ini menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Kita tengok. Tetapi bila bersekolah menengah, automatik mereka gunakan bahasa Inggeris. Itu Bans punya laporan ni. Itu sebab kita tengok cikgu-cikgu kita dulu, mak ayah kita. Dia pandai cakap Inggeris sebab mereka sekolah English school ni. Berbanding dengan zaman cikgu, dia dah tak ada dah. Ini. Baik. Bila dia buat macam ini, laporan ini sudah tentu dibantah oleh masyarakat yang kedua paling ramai pada waktu itu ialah orang Cina. Jadi kita nampak iaitu mereka mengeluarkan laporan Fan Wu. Kenapa laporan ini keluar? Kalau kita tengok, dia keluar sebab bantahan masyarakat Cina. Nampak mereka bantah. Jadi kita tengok kenapa dia bantah, macam-macam versi lah . Jadi kita ringkas kata empat ni tidak perlulah kita detailkan. Kita nampak apakah Fan Wu, Dr. Fan dan Wu, Dr. Fan Wu ni. Nampak? Dia kata apa? Sekolah Cina, ini sampai sehari ni secara berasingan di bawah sistem kebangsaan. Tetapi haruslah berorientasikan tanah Melayu. Itu sebab kita tengok sekolah Cina pun mereka belajar sama macam kita bahasa Melayu, tetapi mereka tak tinggalkan bahasa ibunda dia orang, iaitu bahasa Cina . Itu. Dan dia buat dua lagi cadangan kita nampak di sini. Ini cadangan pertama dan ini adalah cadangan kedua. Apa cadangannya ialah dia nak mengkaji pendidikan Cina dan penambahbaikan sekolah Cina. Dikaji. Baik. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, anak berkata, ini tahun 1951. Ini tahun sistem ahli ni. Ini pun sama. Ini tahun sistem ahli. Tahun 1952, dia maju sikit. Kita ada sistem kita. Namanya ordinan pelajaran. Ordinan. Kenapa ordinan? Ordinan ni dia macam pairkan dua-dua. Nampak ni? Dia diluluskan selepas meneliti laporan Bans dan Fan Wu. Kedua-dua ini. Khususnya ialah berkaitan dengan pendidikan sekolah rendah. Yang kita nampak, yang cikgu boleh ringkaskan di sini. Tanah Melayu mesti ada dua jenis. Sampai sekarang pun samalah yang menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Ini macam laporan Bans tadi Bahasa Cina, nampak? Sehari ini pun sama. Dan bahasa Tamil, mesti sekurang-kurangnya ada 15 orang murid dalam kumpulan yang sama sebagai bahasa ketiga. Bahasa pertama apa? Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa. Dan sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Jadi kita nampak bila murid disatukan macam ini, secara tak langsung sistem perpaduan kita dia agak okey sikit lah berbanding yang pertama tadi. Laju sikit ni. Okey. Ini di Sabah, Sarawak. Di Sabah, Sarawak, kalau kita tengok pendidikan mereka, dia menitikkan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Bagi yang telah belajar perkara 20 hak wilayah asingan, kita nampak mereka ini di Sabah, Sarawak ini mereka memang diberi ruang menggunakan bahasa Inggeris selepas 10 tahun perjanjian. Nanti kita akan belajar nanti . Baik. Nampak? Memperkasakan pendidikan ni samalah . Rendah dan menengah . Okey, ini laju sikitlah . Di Sarawak pun sama, kita nampak wujud sekolah menengah berbilang kaum. Seragamkan kesukatan dan peperiksaan ni. Kita nampak waktu itu sudah ada pendidikan civik . Diajar secara formal. Dulu kita panggil tata rakyat zaman cikgu . Okey, kita nampak. Ini di Sabah. Sama macam juga di
Sarawak eh. Jadi kalau kita tengok di sini pelajar kena ingat 5 itulah eh. Bila kita ingat 5 tadi tak lain tak buat tak lain tak buat pula eh. 1951, 1952 dan 1956. Ini ialah core dia. Siapa dia? Ini ialah bapa kepada mantan Perdana Menteri kita hari ini iaitu Dato' Sri Najib, iaitu Tun Hussein On. Tun Abdul Razak Hussein On pula pergi ya. Baik. Kenapa? Dia mengkaji, kalau kita tengok inilah bentuk pendidikan kita hari ini. Kita nampak pendidikan kita yang dicadangkan oleh Tun Razak ini, dia lebih kepada sistem persekolahan sama. Bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar, kurikulum yang seragam dan bercorak kebangsaan. Inilah yang kita ada teras dalam sistem pendidikan kebangsaan hari ini. Kalau kita tengoklah, nampak sini. Ini cadangan beliau lah, cadangan Penyata Razak. Nanti kita nampak ada cadangan Penyata Razak. Tengok cadangan dia. Sekolah rendah menggunakan bahasa Melayu. Sekolah jenis umum rendah menggunakan bahasa Inggeris, bahasa Cina dan bahasa Tamil. Ini sekolah rendah yang bukan Melayu tadilah eh. Manakala bahasa Melayu dan bahasa Inggeris bahasa Melayu dan bahasa Inggeris ini dijadikan pelajaran wajib di mana? Di semua sekolah. Bermaksud semua sekolah perlu belajar bahasa Inggeris. Dan kita nampak sekolah menengah ataupun sekolah rendah. Yang empat tu kita nampaklah dengan jelas sama di situ . Jadi kalau kita tengok sistem seragam sekolah rendah bahasa Melayu, sekolah menengah bahasa Inggeris bermula daripada Bans, Fan Wu. Lepas itu kita belajar tentang ordinan pelajaran, cadangan penyata dan sebagainya. Lima ni tengok balik. Lima yang sistem pendidikan kita ini. Lima ni . Satu, dua, tiga, empat, lima. Kita nampak di situ . Baik. Bila kita tengok, cuba kita imbau balik. Pendek saja kita belajar. Usaha ke arah kemerdekaan. Cikgu terus bagi jawapan . Nampak? Usaha. Kalau kita tengok, jawapan ni. Laporan Ban mengetepikan hak orang Cina, dia kata. Betul lah . Ini kita. Satu lagi ialah pengkajian semula. Laporan Ban, laporan FAO mengkaji semula sekolah Cina. Kalau kita tengok. Ini ada kesilapan ni. Kita tengok situ. Jawapannya ialah. Satu dan dua, menubuhkan banyak sekolah vernacular tak ada. Laporan FAMU tak ada. Ini dua ni. Kita tengok di sini lah . Membantah laporan Bans. Dia bantah sebab kepentingan pendidikan Cina tu tak ada . Yang kedua tu, perkara penting yang terdapat dalam penyata jawatankuasa pelajaran yang diuruskan oleh Tun Abdul Razak. Yang memupuk integrasi perpaduan. Kita tengok situ . Jawapannya sini. Masuk yang ini kita potong lah. Kita tengok sekejap . Wajib bahasa Melayu, bahasa pengantar di semua sekolah. Dia bahasa Melayu dan bahasa Inggeris . Kita tengok . Ini soalan struktur. Apakah jenis sekolah X dan Y? Ini adalah sekolah aliran agama dan ini adalah sekolah Y, sekolah Inggeris, Melayu, Cina, Tamil, agama-agama ni pondok . Dan sebagainya . Okey, itu saja. Yang lain tu cikgu akan bagi soalan untuk pelajar ingat, boleh rujuk pada modul Kejora Tingkatan 4 . Kejora Tingkatan 4. Okey, terima kasih.